Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey bro. Sobat-sobat angler semua. Ni pawang minta upot ni. Ha. Jadi mancing lagi kami bray. Dapat tak rezeki hari ini. Melekat dan karak dah melekat. Karak balik ke? Hari ini hari Selasa. Ibrai. Kami cari rezeki dulu sama pawang. Biar bisa beli minum untuk trolling lagi yang bagus. Fly. Track bro. Langguran. Dia baru sih. Bek lenter yang berambut di dendek. Okey, alhamdulillah bro, pagi-pagi langguran. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin atuk. Rezeki atuk, alhamdulillah rezeki atuk ya. Ti boleh. Langguran atuk, blue-blue dia atuk. Lepas mata-mata ke bawah. Blue-blue dia atuk, alhamdulillah. Cukup menjerah bawang enak bro. Kini pedang menjerah bawang tiga. Bina angkut. Kan dia nukung menjerah bawang pedang. Haa tu. Haa ni ni kan atuk segedik tu dah. Okey atuk. Alhamdulillah atuk. Haa kata dia aman bawang. Aman. Kuna pe eh nak yo. Kuna pe water. Ah, irung kom. Nanti balik ah. Ah, lagi lo. Nak lagi lo. Ubi taron ro berasa. Alhamdulillah, bro. Strike guys, strike. Strike guys.
Tim setrek, walaupun kecil yang penting ikan. Penting ikan. Kerapu, kerapu. Aduh, kerapu tai ibu, bye. Strike guys, langguran. Strike guys. Naik berai, naik berai, naik, naik, naik berai, naik, naik, naik. Naik berai. Naik, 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 naik berai, naik, naik, naik. Naik berai, naik. Naik berai. Yang ke, berdegar apa-apa. Ya sebab uyuk ibu belum uyuk ron. Kau kedimang ho. Allahu Rabbi. Allahu. Karap bawang beh. Karap yuk beh. Ampun. Allah bro, ya Allah, ya Allah. Allahu. Allah, ya Allah. Duh. Apa? Duh. Allahu Rabbi. Allah.
kait urat nampak bang. Kait urat. Lah getik. Allahu Rabbi. Ya Allah. Hendik lekang tu. Ya Allahu. Anak tak lewat. Ya Allah. Ya Allah. Oh mak oi. Langguran pak bang. Belai belum. Belai pak. Oh, janji pak. Alhamdulillah bro. Allahu dadak nampak bang. Kan bang. Nampak bang. Aduh ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Nabi terus nyara sehat. Ya Allah ya Rabbi. Allahu Rabbi. Tak lempar wang. Ya Allah. Alhamdulillah. Langguran pawangnya. Allahu langguran pawang. Allahu Rabbi. Berai langguran. Ya Allah ya Rabbi. Pawang. Kena betul. Ni cok jik ni sangkut babah-babah karak bekang huk pawang eh. Eh. Bekang huk yuk. Ya. Strike gig bro. Allahu. Ini pindah joran juga. Ini bekang huk ini pindah lagi juga deh. Bekang huk deh. Rasa kilung mang. Rasa kilung Allah yuk. Maafu ya Allah. Ya Allah ya Rabbi. Allahu Rabbi. Allahu. Ya Allah bray. Alhamdulillah ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu ya Allah. Allahu ya Allah. Allah. Dah. Allahu ya Allah. Bray. Bekang huknya bray sikit lagi bray. Sikit lagi bray, tengok tu bray. Ha. Bekang kan, hampir bekang huknya bray. Ha. Nampak bray. Nah bray. Nah. Emang huknya besar ni bray. Tapi hampir bekang. Allahu. Hanya pakai leh huknya bang. Saya akan tahu tempat. Strike bro. Strike kedua di pagi hari. Hari kedua. Okay bro. Kerapu taibu.
Strike Bray. Strike Bray. Kecik 20 gram. By Strike Kick. Ayuh, 40 Geleng-geleng dah, Bray. Langguran, Bray. Langguran. Oh, bukan. Turok, bang. Turok, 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 turok. Turok, turok, turok. Salam, salam, turok, turok, turok. Turok, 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 turok. Anuk, manuk. Oke guys, ini hasil akhirnya. Oke guys, ini alhamdulillah ini pawang udah mekarat. Dia mau masuk ini kan terus. Oke. Kami mau berangkat dulu. Oke, see you next time. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.